Daripada kerajaan Dia yang rapizi tak apalah kita tak kira dia rapizi tak pergi Tapi dia senada dengan kita Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Dan salam sejahtera Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin وعلى اله واصحابه ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين قال الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز لقد كان لكم في رسول الله اسوه حسنه لمن كان يرجو الله واليوم الاخر wa zakarallaha katsiran sesungguhnya bagi kamu rasul itu ialah ikutan yang paling baik bagi orang-orang yang mengharapkan Allah dan bagi orang-orang iman -orang, kana yardullahu wal yawmal akhir bagi orang-orang yang mengharapkan Allah dan juga hari kiamat dan bagi orang-orang banyak mengingati Allah subhanahu wa ta'ala yang saya kasihi Al-Fadil saudara pengurusi majlis yang saya hormati sahabat saya Al-Fadil, Datuk Seri, Tuan Ibrahim, Tuan Man selaku timbalan Presiden Parti Islam Semelisya PAS yang berhormat Dr. Sofian selaku timbalan Pesuruh Jaya PAS Negeri Kedah al fadil Dr. Abdul Ghani Ahli Parlimen Jerlun dan seluruh sah yang berhormat dan Haji Yusuf Zakaria selaku esko kerajaan negeri Kedah seluruh sah pimpinan PAS di semua peringkat semoga diberikan rahmat kekuatan oleh Allah subhanahu wa ta'ala kita baru saja mengingatkan Peristiwa Maulidur Rasul sallallahu alaihi wasallam mengingatkan seorang insan yang telah berjaya mengangkat darjat manusia yang telah berjaya untuk mengangkat karamah insannya menjadikan manusia itu berada di tahap yang dimuliakan kerana sebelumnya mereka ialah jiwa mereka, watak mereka, perilaku mereka ialah lebih daripada watak kebinatangnya. Tetapi dengan utusan kebangkitan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keadaannya telah bertukar daripada keadaan masyarakat yang hidupnya tidak ada undang-undang dalam keadaan masyarakat waktu itu undang-undang yang ada ialah undang-undang rimba undang-undang yang ada ialah siapa yang kuat dialah yang akan berkuasa siapa yang kaya dia akan menindaskan orang-orang yang miskin nilai wanita tidak ada harga waktu itu Wa iza busyura ahaduhum bil Zalla wajhu muswaddan wa huwa Apabila diberitahu Tentang Isteri mereka melahirkan anak perempuan Wajahnya berubah Sebab apa? Sebab menerima kedatangan anak wanita Dianggap sebagai sial majal dalam rumah tangga mereka Waktu itu Tetapi dengan diangkatnya wanita apabila kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maka kita dapat lihat keadaan hidup wanita maka setara dan setara dengan apa yang dinikmati oleh orang laki-laki dan kita juga boleh mengambil istifadah apabila jarak antara Allah Subhanahu wa taala angkat Nabi Allah Isa alaihi salam hampir 600 tahun Allah Ta'ala angkat Nabi Isa alaihi salam waktu itu berlakunya wakil waktu itu berlakunya tidak ada nirisalah tidak ada utusan maka pada ketika itulah kita dapat lihat bagaimana masyarakat telah pun meninggalkan agama Hanif meninggalkan agama Tauhid meninggalkan agama yang diajar oleh Nabi Allah Ibrahim AS pada ketika itu puncanya sebab apa? sebab tidak ada orang yang membicarakan agama tidak ada orang yang menyeru agama tidak ada orang yang menyeru ajaran Tauhid begitu juga kita sebab itu kalau kita di kampung-kampung di tempat yang di mana kita tengok tidak adanya ulama tidak adanya ustaz tidak adanya pengajian-pengajian pengajian agama Tuan-tuan tengok apa yang terjadi dalam masyarakat Kehidupan masyarakat Kehidupan yang rosak Kehidupan dalam masyarakat Yang tidak mempunyai nilai Oh, istilah, oh masyarakat Okey Jangan Hai, hai macam tu Atul Tuan semua hmm. Okay, terima kasih ha, Dan Tara Isyam Tentu Isyam Jalil kita Untuk nyampaikan Selama Dia ni dulu Orang kuat UMNO ha. Kalau dia aku tinggi UMNO Takkanlah sekontar aku belah parang perak Sering tinggi UMNO hmm, Isyam Isyam jali ni orang cerdik budak orang cerdik, pelajar cerdik bersekolah sampai universiti pernah kerja sebagai PTB duduklah UMNO akhirnya kita tengok dia bercakap tu pun lebih lepas ni ha, yang tu kita lah ha, malam ni pakai hijau, saya pun pergi biru tu betul, ha, ha, bertukar kali malam ni orang tak tahu mana hatu, pas ke mana dia pas ke saya UMNO kan? terima kasih saya cakap Kelingan Eh tuan-tuan yang saya hormati sekalian Apabila tidak adanya utusan Orang yang menyampaikan ajaran yang sebenar Maka kita dapat tengok kehidupan masyarakat pada waktu itu Berada di dalam keadaan yang tempang Kita boleh tengoklah masyarakat kita Sebab itu kita tengok di mana-mana tempat Yang kehidupan agamanya tidak adanya kuliah-kuliah di masjid Di surau-surau tidak hidup dengan pengajiannya maka kita dapat tengok kehidupan masyarakatnya yang longgar dari segi pegangan agama mereka longgar dari segi penghayatan mereka longgar dari segi segala kehidupan yang ada kepada mereka maka sebab itu tuan-tuan yang somati sekalian apabila berlakunya waikum tersebut ada seorang nama dia Amr bin Luhay Amru Luhay ni asal daripada Bani Berza'ah dia ni lahir di zaman Nabi Allah Ibrahim AS dialah yang pergi ke Syam dia pergi ke Syam dia tengok di sana orang patah kesemua berhala ini ha, mula kejadiannya dia. akhirnya dia bawa balik berhala hubal bawa balik berhala hubal ni ke Mekah maka disitulah bermulanya asalnya mereka di Mekah orang dengan agama Tauhid yang ditinggalkan oleh Nabi Allah Ibrahim AS maka mereka telah pun menjadi penyembah kepada berhala sebab itulah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi menyebut bagaimana Nabi melihat Amr bin Luhai dalam neraka bagaimana ususnya ditarik akibat daripada beliau lah yang menyesatkan orang-orang di Mekah pada waktu itu jadi tuan-tuan yang selamat sekalian kita pun sama kalau tak ada orang yang menyeru kalau tidak ada orang yang menyampaikan agama kalau tidak ada orang yang menyeru kepada kebaikan dan mencegah benda-benda yang mungkar maka kita pun apa nak jadi kita tak tahu sebab itu kita bersyukur kepada Allah Ta'ala selain apa? karena walaupun kita ni Islam kita ni Islam pusaka Islam yang datang oleh kerana mak kita Islam ayah kita Islam Islam kita ini yang dibawa oleh pedagang-pedagang daripada Parsi daripada Gujarat daripada Arab yang datang ke tanah Melayu kita datang bukan datang untuk saja-saja datang. Mereka datang, mereka tahu di sini ada Kepulauan Melayu. Di sana adanya tanah Melayu, ada penduduk. Mereka datang untuk menyampaikan risalah Islam sehingga kan kita hari ini ada pegangan agama kita. Cuba bayangkan kalau pendakwah tak sampai ke tanah Melayu. Kita nak jadi apa? Ada di kalangan kita ni makan lutung memada. Ha? Apa terlintas saja kita makan Bujur lalu, lintang patah Semua lalu, kita menteri darah belakang. Sebab kita tak ada pegangan agama Tapi lihat adanya orang yang menyeru agama Yang menyampaikan agama Maka menjadikan kita ini Terdiri dari kalangan orang yang ada prinsip dalam hidup kita Tuan-tuan yang saya hormati sekalian Oleh kerana malam ini saya pun tak mencari malam ha? ada tamu kita insyaAllah dan dengan ada Tuan Ibrahim jadi cuma saya nak terang sikit bagi yang sebut tadi sebab apa kita ini kena menentang ura ura ni kalau diluluskan dah jadi hu ya yeah. Ini perkara yang kita dapat tengok bagaimana ura yang disebut sebagai Undang-Undang Pembaharuan Bandar 2025 Dia sebut, dia kata apa? Oleh dulu kerajaan dulu pernah nak buat Ya memang kerajaan dulu kita nak buat Tapi bukan macam hak puan dia nak buat Semua kerajaan sebelum sama ada barisan nasional Sama ada perikatan nasional Memang kita nak buat Tapi tak buat macam yang dia nak buat sebab kita tengok yang kita menentang orang ini pertama ialah adanya unsur paksaan sedangkan dalam perlembagaan kita ni tuan-tuan tanah hak milik kita mana boleh orang nak boleh kacau batu kadang-kadang sampai tanah kita terpaksa tak boleh diparaik sebab nama kita ada kalau kita mati pula tak jumpa waris sebagainya. Tak boleh sebarangan. Ha ni siap hurai buat orang ni. Dia hurai buat paraib lah, Saya pun juga dia ni. Dah dah dapat lah jazah. Dia mengaji syariah ni. Mengaji syariah, syariah ni kita. selamat ha, memang betul buat paraib. Nak menunjukkan sama. Hak milik kita. Tiba-tiba dengan ada orang ni tuan-tuan. Kalau tanah kita rumah kita yang 30 tahun kita beli tanah tersebut ada 100 rumah yang ada di situ 75 yang tujuh 25 yang tak suju tetap 25 ini kena suruh dia berbeza dengan akta pengambilan tanah dulu dia nak ambil mesti 100% oh betul dia nak pindah ini yang menyebabkan kita tak berjudu yang kedua sebab apa dia letak dengan umur 13 tahun kita sewa bank 35 tahun mana ada rumah tak ada bayar lagi orang nak suruh rumah kita halau rumah kita pula kena roboh rumah tak habis bayar lagi sebab apa 30 tahun rumah saya dekat Taman Melewa tu dah habis dekat 50 tahun kalau luluh akta ni ha, tunggu masalah lah kau satu yang kedua yang kita tak setuju dalam akta undang-undang ni tuan-tuan tak sebut berkenaan jelas bak berkenaan dengan tanah wakaf dengan tanah lidah tak sebut ya. tak sebut yang hanya tak boleh sentuh ialah tanah warisan yang diistihar sebagai warisan ah, ha -ha. oh baru ni dia cakap baru ni boleh kita sebut baru ni odak benar ni boleh kita juga tak termasuk juga no itu hang tak tulis Inilah pengalaman PAS dulu ketika ISA dulu. ISA dulu PAS menyokong ISA kerana nak melawan komunis. Tapi di dalam huraian-huraian mengatakan bahawasanya kita sokong kerana nak lawan komunis. PAS dah beritahu ISA ni akan jadi mangsa. Ahli-ahli politik akan menjadi mangsanya ialah dari kalangan orang-orang PAS. Telahan PAS tepat walaupun kita sokong bukan nak lawan komunis hak yang kita sebut kata jangan terlibatkan dengan salah guna itu bukan jadi akta sama juga yang ni dia hanya sebut dia kata ok semua mulut no kena tulis betul-betul tak boleh macam mana yang kami tak boleh nak bersokong okey mudahlah okey Hmm. Eh, zaman muda dah bela Ni anak-anak buah kita lah. Malah pula. Hmm. Sebab tu kita katakan tadi ialah yang kedua. Yang ketiga. Tuan-tuan kita bayangkan tengok. Dia akan berlakunya bukan saja orang Melayu, orang Cina yang miskin pun akan terkeluar daripada bandar ini. Misal kita katakan Rumah yang dia duduk hari ini Maintenance dia kena bayar lebih kurang RM80, RM100 Bila buat kondo ni Tak kurang RM300 Ha di duduk situ tua-tua dah Nak bayar RM300 RM350 ringgit, ringgit, Tak mampu bayar Akhirnya secara otomatik dengan cara hormat Mereka kata kami jual lah rumah tersebut Pindahlah yang kedua Yang melibatkan ura ni kita lawan Yang ketiga kan dia ke Yang keempat Pada apa yang kita lawan ura ni Iaitu Kerana jawatan kuasa tuan-tuan Jawatan kuasa pilihan khas Jawatan kuasa infrastruktur pengangkutan dan komunikasi Jawatan ini ditubuhkan di parlimen yang dianggotai oleh ahli parlimen, kerajaan dan juga beberapa pangkah yang pengurusinya daripada ahli parlimen Tanyo Manis, Sarawak GPS iaitu yang berhormat Tuan Haji Yusof Wahab mereka telah hantar kepada menteri membantah tak setuju dengan rang undang-undang ini ini jawatan kuasa parlimen jawatan kuasa tubuh di parlimen yang dikepengurusikan oleh ahli parlimen kerajaan sendiri mereka pun tidak bersetuju berkenaan dengan rang undang-undang ini 24 hari bulan dia pentang 20 hari bulan mereka hantar tak setuju dia buat juga 20 hari bulan dia hantar yang keempat yang kelima Kita tengok tadi pula Kita dapat lihat Bagaimana Apa Nilai ambang Kenapa pula 30 tahun Dan kenapa pula Hanyalah 75% Ini semua yang menjadikan keraguan Kepada kita semua Kajian yang dibuat oleh ahli parlimen Subang PKR daripada kerajaan dia yang rapidi tak apalah kita tak kira dia rapidi tak rapidi tapi dia senada dengan kita Pada pusat kajian dia pusat khidmat dia buat kajian dalam parlimen Subang 73% yang duduk di rumah-rumah sewa, rumah flat sebagainya ialah terdiri dari kalangan penyewa maksudnya sudah tentulah hak yang owner dia akan setuju pasal dia orang kaya itu kan rumah dia dia akan dapat rumah baru dia akan dapat bangunan baru dia akan dapat sedangkan penyewa ni tak dapat apa yang akan dapatnya ialah owner dia 73 Ah ha, ini menyebabkan kita dapat lihat bagaimana yang menjadi sebabkan kita tak setuju dengan apa yang mereka nak lakukan ini tuan-tuan. Maka tuan-tuan yang saya hormati sekalian, maka dalam hal ini kita hendak supaya rakyat semua kena tengok ni secara halus bagaimana penguasaan-penguasaan terhadap hak yang dulu di bandar ini selama ni kita tengok zaman-zaman dulu zaman-zaman dulu kita dapat lihat lepas berlaku 13 Mei untuk mengimbangkan antara kaum nak merapatkan jurang kaum maka pemimpin-pemimpin dulu terutama zaman Tun Amr Razak yang telah pun menggalakkan orang-orang Melayu kita pergi berhijrah ke, ke bandar maka terdapatlah sana kampung Abdullah Hukum kampung Kerinci ha, kampung Kongo yang tersebut dulu itu di antara tempat-tempat yang dulunya adalah merupakan tempat-tempat yang -tempat diteroka oleh penerokaan-penerokaan awal harapan dia untuk meramaikan orang-orang Melayu orang-orang Bumi Putra di bandar ketika itu menggalakkan sebab berlakunya 13 Mei dulu antara punca nya kerana tidak berlakunya keseimbangan kaum yang terdapat di bandar. Maka sebab itu pada kita ialah ura ini kalau dibuat macam tu pula akan balik ke belakang, akan jauh ke belakang orang-orang Melayu kita yang tidak lagi bersama-sama untuk membangunkan ataupun mengimbangkan kaum yang terdapat di bandar sana. Maka tuan-tuan yang saya hormati sekalian Kita harapkan supaya Ianya akan menjadikan satu harapan kepada kita semua Untuk nak kita meletakkan tahap diri kita ini bersama-sama Bagi memastikan kita lawan kerajaan yang ada pada hari ini Jadi sebelum saya mengundur diri Saya tinggalkan beberapa rangkap pantun dandut tali kecapi kenyang perut senang hati sebelum menang janji berapi-api selepas menang temberang tak henti-henti sorong papan tarik papan buah keranji dalam perahu PS sudah tidak ada harapan pembohongan PS rakyat dah tahu lompat sekata si lompat lompat atas titik rakyat hidup merempat pemimpin madani buat tak uti pergi ke kebun bawa parang untuk potong batang nipah dulu janji nak turun harga barang sekarang semua barang naik melimpah jadi tuan-tuan yang saya kasih sekalian itulah saja ucapan saya pada malam ini insyaAllah kita akan dapat mendengar dan tuan-tuan semua mesti terus bekerja yang pandai untuk buat tiktok terus buat tiktok yang pandai untuk menulis dalam facebook terus menulis yang pandai tulis dalam bahasa inggeris tulis dalam bahasa inggeris yang pandai tulis dalam bahasa Tamil ke bahasa Mandarin kita gunakan semaksima mungkin ha? dalam media sosial kita kerana peperangan kita dalam PRU ke-16 nanti ialah penguasaan kita terhadap media sosial takat hari ini ini tuan-tuan media sosial masih lagi memihak kepada PAS dan juga Perikatan Nasional takat hari ini takat hari ini takat hari ini dan malam ini tuan-tuan tengok di dalam Facebook dalam media sosial kadang-kadang kita tengok kesian saya kesian juga dengan PMX ni PMX ni kawan saya kawan saya Cik Isyam tak apalah tak pernah kawan dengan dia Eh pernah kerja dengan dia ke? Tak pernah, tak pernah Kami kawan ni, ni, ni semua ni Semua ni, semua kenal dengan dia semua ni Kami semua Kami semua usung dia Ah Haa, duk ceramah atas lori Duk ceramah bawah Apa nama bawah Dan berapa sawit Haa, dia lalu tu Haa, dia lalu Tak apa, kami siang buat dia Tapi tengok isyam tu Tentang bayangkan Dia keluarlah apa kenyataan dia di dalam berita harian kasina harian tu ka. ya Allah ya Rabbi komen lima ribu orang subhanallah lapan puluh peratus enam puluh peratus semuanya hentak dia kesiannya dia perempuan saya tau ha. kalau saya keluar negara orang tanya siapa Menteri awak saya tak jawab Datuk Tuan Ibrahim saya jawab Datuk Seri Anak Ibrahim ha. saya tak jawab Anak Ibrahim ni perempuan kita tapi kesian kita tengok Tuan tengok tengok Saya tengok tu Dia nak paling kelakar -kelak kali Dia sali sebelum nak sambut Hari Merdeka tu dia boleh melawat lah Dia Perdana menteri nak pergi melawat tengok Tempat tempat orang persiapan Dia pergi melawat itu pun Lah orang balon dia Orang hentam dia Kesian dia tengok Tengahkan tengah-tengah berita tuan-tuan Hak dalam bernama ni dia tutup ruangan komen Ruangan komen tak boleh komen Tak boleh nak komen dia tahu ni bernama ni hak official tau. Hak official. Hak ni bila buka dia orang balu. Jadi artinya orang marah. Kekal kan momentum. Boleh? Tuan-tuan ha, semua kena rajin masuk dalam media sosial. Dalam Facebook. Jangan kita nak fitkan maklumat. Apa yang dia kata dekat Wabi Sanusi. Ni hang kata tak ada nak ni. Haa. Ha, dia buat-buat dia memanglah bodoh pun. Dia tak cerdik, kau cerdik dia tak ikut dia batu lah. Ha, ha, orang cakap ni, sini hak ngaji tak habis ni. Tak habis. Orang tanya apa itu kerbau. Kerbau ialah sini kuih pau. Hadul, orang bincang lain bak, bak dalam media sosial, dia bincang tajuk lain. Dia tak cerdik. Padahal nak beri hidup dengan dia tu pun. Ha, ha, jangan dia kan. Ikutan hey, pula ada maklumat sampaikan maklumat yang Datuk Isam dan duduk bagi maklumat cepat sampaikan power kepada orang share dalam Facebook kita ini cara kita nak bantu untuk kemenangan kita tak boleh ya tuan-tuan saya akhirnya tahun ni 3 hari lepas saya jumpa dengan seorang doktor kita ni India saya ingat dulu ni PS ni tengok muka dia kita tahu dah PH jumpa-jumpa saya dia kata betul Wabi ya teruk sangat lah kenapa teruk? Dulu you sokong Teruk sangat lah kata apa Oh teruk lah, memang kena, memang kena tukar lah jatuh lah kerajaan macam Tu so, ini India tu Doktor Medical doktor ah, Cucuk orang semua lah Bukan cucuk belakang rumah kita kat Kuala Kedah ialah semua kita bangkit secara organik maknanya secara tak ada arahan daripada apa pun dengan satu secara sendiri ini yang paling penting hari ini rakyat Gen Z ni bahaya Gen Z saya sebut ni Gen Z ni ialah orang yang tak ada parti tau takkan hari ini mereka maintain sama kita mereka ada give dengan pakatan harapan mereka tak nak generasi ni tak ada parti tapi mereka ni bukan generasi yang mana boleh dipegang takkan hari ini mereka bersama dengan kita Maka kita harapkan momentum ini tuan-tuan yang ada maklumat Bagaimana fitkan maklumat Masuk dalam media sosial Masuk dalam Facebook Buat TikTok Buat dalam macam-macam yang boleh kita lakukan untuk membantu Perjuangan rakyat Untuk memastikan PRU yang ke-16 nanti kita akan ke Putrajaya untuk memastikan untuk kita bersama-sama membina negara Malaysia yang tercinta kita. Ke arah Malaysia yang sejahtera insyaallah aku qauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh takbir takbir takbir